Assalamualaikum. Okay, main nak share dengan hangpa ni nak kena apa? Kuih goreng. Ni sebenarnya nak reply dekat Pak Tam dengan apa nama abang Kapu Channel. Tidak ke depa duk. Duk layok makan apa ayam goreng. Sate. Jadi nasi ayam. Ha. Kita makan biasa-biasa je, kuih goreng. Ni tadi aku beli dekat kafe bawah. Kafe Mus. Sebenarnya ni dia hotel. Hotel Mus dekat apa nama? Snow River. Mai nak try tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. Harga pun boleh lah. RM5.80 dengan telur mata sebiji. Sebenarnya tadi perkena dah. Teh ais dengan nasi goreng Cina. Main naik kat atas. Perkena pulak. Kuih goreng. Jangan kata ada sakar sudah. Uish. Tumpah lah. Tudu kayu. Selumbak kena mulut mampu. Makanan dekat bawah ni memang sedap-sedap pun. Nasi goreng dia pun sedap. Kalau siapa-siapa mai apa nama Slim River ke, tak ada tempat nak tidur, boleh mai dekat Hotel Mus ni. Bilik dia pun murah. Tak mahal mana pun. Boleh lah nak duduk. Mesti. Tapi tu dia orang meja kecil. Jadi lah pada tak ada meja. Payuh lah pakai sebelah tangan. Silap hari bulan ni lepas ke bawah juga betul ni. Baik, mak jemput makan semua lah. Boleh tahan kot lah pedas dah. Sebab aku jenis tak makan pedas. Tapi sedap. Payah nak cucuk. Mudah lah janji melekat. La ilaha illallah. Sebelah nak pegang kamera, sebelah nak makan macam mana. Tapi tak apa, janji boleh reply dekat Pak Tan dengan Abang Kapu Channel. Jadi, layan. Buruk perangai. Apa-apa minta makan dulu lah, no, tak pergi sambung lain. Bye.